bagi tahu mereka ni, Malaysia ni menggambarkan sistem demokratik. Semua orang berhak bersuara dan saya sentiasa sedia mendengar lah. Jadi saya akan go through their documents. Harapan saya kembalikan tempat tu kepada saya. Saya fahamlah kalau nak kena sewa ke, kena pajak, itu kita faham prosedur dia kan. Ataupun keluarkan peruntukan lain, bagi tempat lain dekat saya. Pasal apa, saya dah usaha benda ni, jangan buang masa saya. Okey, kalau dia orang kata duit kerajaan negeri, tanah kerajaan negeri kan. Jadi 3 tahun saya buang masa untuk apa? Kan, saya bukan buat tempat ni untuk diri saya. Satu hari kita pun mati, jadi saya nak benda ni terus ke depan. Saya nak buat benda ni untuk pelancongan, bukan untuk shelter, bukan shelter tidak. Pelancongan, makna dia orang boleh datang apa beriadah di sana. Siapa yang tak boleh bela kucing, dia boleh datang ke sana. Ataupun kita tak kucing-kucing terbiar yang mana orang selalu komplain, restoran ke apa, kita ambil, kita letak di sana. Saya tak kisah di mana, syarat jangan tempat itu mengganggu orang. Pasal waktu MPAJ recommend dekat saya dua tempat tau. Satu Ampang Jaya, satu Keramat. Yang di Keramat tu sebuah tanah terbiar tapi dikelilingi oleh perumahan. Saya tak suka tempat saya ni, of course ada bau kan. Bila you bela kucing, of course ada bau. Takkan you nak you boleh sekat bau kan. Kotoran mungkin you boleh bersih, tapi bau you tak boleh sekat. Saya nak tempat yang jauh daripada orang. Sebab tu saya terima tempat yang dekat Ampang Jaya ni. Okey, saya tak nak mengganggu. Saya nak buat kerja amal, saya tak suka gangguan. Saya tak suka orang tu komplain, orang ni komplain. No, wasting my time nak layan benda-benda ni. No. Kalau you bela seekor dua kucing tak apa, saya bela 100 lebih kucing.